one. One. Nine. Seventeen. Twenty-four. Thirty-two. Forty. Forty-four. Nineteen. Twenty-seven. 35. 43. 49. 57. 63. 69. 92. 93.
105. 107. 110. 114. 119. 125. 132 and 3. David Gilbert. 6. 14. 1. 8. 16. 23. 17. 25. 33. 49. 57. 62. 65. 69. 74. 80. 87. And frame. Hey, good clan.
14. 15. 15. 22. 29. 36. 43. 57. 1. 4. David Gilbert.